Seekor harimau belang betina seberat 80 kilogram diselamatkan Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan selepas haiwan liar itu terkena jerat yang dipercayai dipasang pemburu haram. Selepas diselamatkan, harimau betina yang dipanggil Mac Blau itu didapati cedera pada pergelangan kaki kiri hadapan akibat terkena jerat berhampiran ladang Metro NTT Pos Blau di Gua Musang, Kelantan. Dalam satu kenyataan, Perhilitan memaklumkan pihaknya menerima aduan daripada seorang kakitangan ladang pada Khamis lalu. Sepasukan anggota tiba di lokasi jam 12.30 tengah hari. Namun, kedudukan harimau itu sukar diakses kerana terletak di kawasan berkecerunan tinggi atau tebing sungai. Operasi menyelamat dimulakan selepas menerima maklumat tepat mengenai kedudukan dan keadaan haiwan liar itu menggunakan drone. Harimau belang itu kemudiannya dihantar ke Pusat Menyelamat Hidupan Liar Kebangsaan untuk rawatan lanjut. Tindakan pemburu haram yang memasang jerat terbabit adalah menyalahi Akta Pemuliharaan Hidupan Liar Pindaan 2022.